balik. Masih baru je nak ajak si rumah. Balik ya? Tak balik dah Makcik. Tak apa lah, nanti hati-hati buat kita. Senang-senang boleh kenal dengan Makcik. Belum kenal Makcik lagi kan? Yelah. Kalau Fifi nanti kita jumpa lagi. Cepat dia balik ya? Tak sempat nak kenal. Baik, buat kita. Jom, Cik.